Dr. William, how are you, my man? Pagi, good, good. Pagi. Yes. Oh, sedap dengan suara. Lama tak jumpa. Really, are you going there? Ujian kau kena di Subang? Yes, oh, Jay. Oh, yeah. Ujian. Hari-hari? Almost. Oh. Angin ke apa kuat? Ha? Oh, angin kuat. Nah, hari tu angin kuat. Hari apa? Mari. Mari. Hmm. Ada rumah kat sini pokok tumbuh. La ilaha illallah. Kuat menas tau tu. Lepas tu macam mana doktor? Minum produk okey doktor? Okey. Bagus. Berapa lama? Oh, semenjak PKP ya? Berapa tu? 500 hari tu? More than 500 days. So lepas tu macam mana doktor? You rasa macam mana? What's your experience? And then mungkin doktor boleh share apa produk yang doktor guna? Oh, dulu banyak produk. Tak ingat dah nama age lock lah, apalah, anti-aging lah, apa semua pakai lah. Beli supplement. Supplement tak jadi juga. And then, until? Bila lepas pakai lifeline, maybe also because ada aging factor juga lah. Dulu masa I ambil supplement lain, active exercise kan. Sekarang masa PKP ni tak active exercise, betul, sekarang malas nak exercise. So maybe dengan umur effect dia lebih lah saya rasa. Correct. Impact dia kepada health tu lebih lah. Betul. Sebab kita inactive, yeah, unlike before. So that's why I appreciate a lot Afal Lipid Lifeline ni. Sebab dia boleh, apa you rasa doktor? Nombor satu, energy. I mean, tak asal letih. Dulu kadang pagi-pagi letih, kadang pagi-pagi malas, tak boleh bangun. Tak cukup sekarang tidur. Biasa ya. Sekarang kadang-kadang pukul 4 tu, tak buka mata dah. Hey, nak buat apa pukul 4 pagi? Semuanya tajuk. Semuanya tajuk. Dia bangun pukul 4 pagi, dia terus semuanya tajuk. Untung dia. Kena cari bini slay dulu. Okay, doktor, okay, and then boleh tak? Okay doktor, apa lagi produk? Okay, you guna, you rasa fresh, you bangun dah tak rasa fresh lah, tak tiltil dah. Rasa bertenaga. Itu dengan I number one. Lepas tu, yang dulu tu biasalah, rasa the first effect yang dapat tu, perut, berak senang. Sorry. Apa dia? Berak, okay, tiap hari, tak ada susah kadang-kadang. Tak berak tiap-tiap hari kan dulu. Jadi sekarang tiap-tiap hari berak si, senang. Si. Itu satu nikmat dalam hidup. Satu nikmat besar dalam hidup. Orang tak realize. Ya, Allah tarik tak boleh buang air je. Habis satu badan ke jam. Alhamdulillah, jam. Jam satu badan kalau tak boleh buang air. Lepas tu zaman sekarang, zaman COVID, peace of mind bila nak keluar. Sebab saya rasa macam saya ada protection sikit dalam body, jadi kurang takut nak keluar. Kalau macam nak keluar pergi beli barang ke apa, keluar rumah, jadi kurang peace of mind lah. Bijak, itu ayat dia, peace of mind. Tak takut lah nak tubik tu, nak jumpa orang ke apa ke. Jiwa jadi tenang. Betul.